mata. Pemaju hartanah ICT Shah Alam I Berhad bakal menguasai pasaran hartanah premium di ibu kota. Pembangunan kediaman ikonik terbaru I Berhad 8 Kia Peng yang dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak petang tadi bakal menarik pelabur hartanah antarabangsa ke Kuala Lumpur. 8 Kia Peng atau King of Hill ini juga sejajar dengan aspirasi kerajaan mewujudkan Greater Kuala Lumpur. 8 Kia Peng is in line with this strategy that we see 8 Kia Peng as part of an urban center development, because if you look at what's happening in Kuala Lumpur, the government's vision is for KL to be one of the global cities in the world. We will be kicking off our sales launch immediately after this. So far, from the feedback that we have, some initial response here, we are getting pretty good feedback towards this project itself. Antara pembeli projek 442 unit kondominium dilengkapi perabot ini adalah dari Hong Kong, Taiwan, China dan Singapura. Projek ini juga melengkapkan usaha kerajaan bagi mempromosikan Malaysia di bawah program Malaysia My Second Home bagi pembeli hartanah antarabangsa. Serangan di Ivory Coast, teruskan bersama kami.